Ejen tu tempat dia tengok macam mana. Nak tengok piran dia lepas tak dekat piston punya pocket valve ni. Nanti baru boleh dial. Tak payah ukur pakai tanlian nanti. Ni owner ni eh, motor ni baru keluar kedai terus 08. Tapi apa ni, Persi Malaysia kan ni 08 ni okay. Hey BBA. Biasa sikit lah bulat ni. Banyak kan. Wah, busting. Aduh, busting dia tak boleh pakai kan. Ni busting sandwich. Busting racing dia tak boleh pakai. Panjang. Sebab head 225 ni dia punya tapak busting dia dah tinggi. Jadi tak boleh nak pakai busting. Pakai busting custom. Barang tak sempat nak kemas ni. Tinggi ke? Sing. Berikan ke punya BBA ni, namanya BBA Fighter ni owner ni. Tolong ada tepat sikit. Tanya masuk. Dah tengok dia punya ni. Baru lah dia top so. Dia paling tinggi. Lagi. Dah. So kita nak tengok dulu dia punya power dia macam mana kan. Jadi head yang ni kita pakai 225 dulu lah. Lepas tu cam VBA masih ada. Kita nak tengok dulu VBA Fighter. Variable valve angle kan. Jadi ini semua sama. Clutch pakai slipper clutch lah. So lepas tu kita nak proceed yang piston 70 J6. Engine abang Eddy Senawang. Kita nak siapkan. Jadi nanti kita yang masa dyno nanti kita buat video lah. Nanti pada korang yang nak apa ni, nak bikin tu, nak setting, boleh roger lah. Jangan risau. Halus. Sama je. Lebih kurang je. InsyaAllah kalau ada basic 4 stroke tu boleh buat.
Okay, yang ni engine 116 kita dah settle. Dah dah cam. Kita dah check dia punya overlap, dia punya lift apa semua dah, data semua dah ada. Cam Cardinal VOP. Kira untuk buat masa sekarang ni paling besar. So kita try dyno dulu tengok power dia macam mana. Tak target tinggi lah, atas 30 mile line pun dah cukup. Lepas tu nanti baru kita upgrade balik cam tu. Kita nak tengok dia punya base data dia macam mana untuk karakter engine ni lah. Tak terburu-buru jangan terus buat cam apa semua, nanti power tu tak ada ataupun power tu ke mana kita dah pening. Kita ambil yang basic tu, nanti boleh kita adjust balik. Jadi pada korang yang nak buat Y16 tu, boleh roja-roja lah. Spek 68 720 pun boleh. Head kita dah ada 2623, 2225 pun ada, 2023 pun ada. So spek 50, spek 58 sampai lah 70. Menggunakan head BBA cam, kita kena rasa lah. Tapi takkan ni kita pakai Cardinal dulu, nanti baru kita tengok data ni macam mana, baru kita adjust balik. Daripada segi barang macam ni lah, buat 90 crankshaft buatan paling mudah banyak. Okay, so dah siap pasang lah. Ni ada wedding ni, dah potong sikit, dah siap ready to reno lah ni. Isi coolant terus reno, motor tak ada apa lah, dah siap semua lah. 68, J45 head 225 coating, satu boleh 36, exhaust 35, 38. Ni motor owner yang solid lah sendiri. Ni kita orang reno okay lah. Nanti apa-apa kalau ada problem senang nak apa ni, senang nak cari lah. Jadi biar togel dia, nanti dah siap buat pasang kapsen. Kita try dulu tengok macam mana. Rasa tak ada apa kan, dia boleh dyno kan ni sekejap lagi. Waktu pun dah try run, sekejap lagi tukar spoket sekejap. Masukkan 15 33 dulu, sebab yang ni dia ada paling kecil. Untuk spoket 6 skru double R, kita try cari kecil lagi nanti. Tapi kalau yang ada ni mod plug MSD. Tadi sorry plug tak pasang. Ni ada plug dah pasang, kepala plug tak pasang. Kita tengok dia berapa power dia. Try start tengok, boleh? Okay, kita nak reno spek 70 J4 ni. Pertama, asyik yang reno ni. Y16. Nanti orang cakap head Y15 lah ni, head BVA mak kata Ilham apa, VTEC AUM. Bukan apa ni, variable finger. Exhaust Asian 35, 38.